Tuan Yang Ketua, izinkan saya menjawab soalan ini sekali dengan 27 soalan yang lain kerana kesemuanya ada kaitan. Ya, sila Yang Mulia. Termasuk hari ini sahaja Yang Berhormat Bukit Bintang, Tanah Merah, Gombak, Rasah, Seremban, Petaling Jaya Selatan, Kelana Jaya dan Sandakan. 10 Jun, Yang Berhormat Kota Baru, Seremban, Petaling Jaya Selatan, Nimbung Tebal. 11 Jun, Yang Berhormat Seremban, Pokok Sena, Kuala Kedah, Lanang, Titi Wangsa. 16 Jun, Yang Berhormat Pengerang, Shah Alam, Gombak, Taiping, Lenggong. Dan 17 Jun, Yang Berhormat Kota Raja, Bakri, Dungun. Dan 18 Jun, Pasir Putih dan Rauk. Sila Yang Mulia. Terima kasih. Tuan Yang Ketua, untuk pengetahuan ahli Yang Berhormat, sebanyak 26 buah negara terlibat dalam usaha mencari dan menyelamat bermula di Laut China Selatan dan Selat Melaka. Seterusnya ke Lautan Andaman serta di dua buah koridor, iaitu koridor utara yang merentasi 11 buah negara bermula dari bahagian utara Thailand hingga ke sempadan Kazakhstan dan Turkmenistan. Manakala koridor selatan merentasi dua buah negara iaitu Indonesia dan Australia, bahagian selatan Lautan Hindi. Usaha SAR ini masih diteruskan di Lautan Hindi iaitu di barat daya Perth, Australia. Sehingga kini, operasi mencari pesawat tersebut telah memasuki fasa transisi dengan memberi keutamaan kepada pencarian di bawah permukaan laut. Operasi mencari pesawat menggunakan kapal udara telah ditangguhkan sementara waktu dan pada masa yang sama, sebuah pesawat P3 Orion milik Australia ditempatkan di dalam keadaan bersiap sedia atau on standby dengan izin di Perth bagi membolehkan tindakan segera dilaksanakan sekiranya berlaku sebarang pertemuan pesawat atau serpihan. Beberapa buah kapal laut dari Malaysia, Australia dan Republik Rakyat China masih kekal ditempatkan di Perth. Semasa fasa transisi ini, tiga aktiviti utama sedang dan akan dijalankan seperti berikut. Pertama, analisis semula data untuk menentusahkan kawasan pencarian yang lebih tepat. Analisis ini akan dijalankan oleh kumpulan pakar bersama-sama dengan Inmarsat. Kedua, menjalankan bathymetric survey dengan izin yang melibatkan kerja-kerja mapping dasar laut. Ini akan membolehkan pencarian menggunakan aset-aset AUV atau Autonomous Underwater Vehicle dengan izin yang mempunyai keupayaan tertentu dapat dilancarkan dengan berkesan dan dengan selamat. Ketiga, memperoleh perkhidmatan. Perkhidmatan aset-aset terkini yang mempunyai keupayaan side scan sonar bagi mencerak keseluruhan kawasan pencarian laut dalam yang telah pun ditetapkan. Kerajaan akan meneruskan operasi pencarian pesawat MAS MH370. Tuan Yang Ketua, mengenai aset yang digunakan untuk operasi SAR ini bermula dari 8 Mac 2014 hingga sekarang. Ianya melibatkan aset-aset dari 26 buah negara yang terdiri daripada 89 buah pesawat udara, 80 buah kapal laut, beberapa satelit, kapal selam dan sebuah autonomous underwater vehicle. SAR MH370 ini merupakan SAR yang terbesar dalam sejarah dunia. Sehingga kini, kos operasi SAR telah ditanggung sendiri oleh negara-negara yang terlibat. Dan di dalam Dewan Yang Mulia ini, saya bagi pihak kerajaan, rakyat Malaysia dan juga keluarga penumpang ingin merakamkan terima kasih kami yang tak terhingga kepada negara-negara yang telah menyumbang dan bersama-sama dengan kita. Tuan Yang Ketua, berkenaan dengan kos bayaran pampasan kepada waris mangsa MH370, sebuah jawatan kuasa next of kin NOK yang dipengerusikan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri Luar Negeri telah ditubuhkan pada 5 April 2014 khusus untuk melihat urusan berkenalan keluarga waris termasuk berkenaan dengan insurans yang mana ianya berpandukan kepada Montreal Convention 1999. Syarikat Penerbangan Malaysia MAS telah memulakan usaha rundingan mengenai tawaran bayaran pampasan pendahuluan kepada setiap waris mangsa MH370. Bagi menghormati perasaan dan menjaga keselamatan waris mangsa MH370, pihak MAS tidak bercadang mendedahkan butir-butir perbincangan kepada umum
Segala butir mengenai pampasan adalah di antara pihak MAS, waris mangsa MH370 dan peguam yang dilantik oleh waris. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat juga, Kerajaan Malaysia pada 25 April 2014 telah menubuhkan satu pasukan penyiasat antarabangsa bagi menyiasat punca kemalangan udara pesawat MAS MH370 ini. Pasukan penyiasat ini telah turut dianggotai oleh accredited representatives dengan izin daripada Amerika Syarikat, daripada United Kingdom, daripada Australia, daripada China, daripada Perancis dan dua negara anggota ASEAN iaitu Singapura dan Indonesia. Kesemua anggota pasukan penyiasat yang terpilih adalah dilantikkan berdasar kepakaran mereka. Jawatankuasa ini akan mengeluarkan satu laporan penuh berhubung hasil siasatan ini termasuk syur penambahbaikan bagi keselamatan penerbangan awam di seluruh dunia. Dapatan hasil daripada laporan tersebut akan digunakan oleh Kerajaan Malaysia, malah akan digunakan oleh seluruh dunia di dalam bidang penerbangan dalam membuat penambahbaikan secara holistik terhadap industri penerbangan awam dan juga penerbangan yang menyentuh kepada keselamatan dan ketenteraan dunia. Semua pihak seluruh dunia akan mengambil tindakan penambahbaikan berdasarkan syur-syur dan apa yang telah kita temui daripada jawatan kuasa penyiasat dan pakar-pakar yang telah membantu kita. Tuan Yang di-Pertua, susulan dari insiden kehilangan MH370, soal keselamatan lapangan terbang telah menjadi keutamaan semua pihak di negara kita. Lebih-lebih lagi apabila kita mendengar berita yang terkini di Karachi pagi tadi. Malah peraturan-peraturan berhubung isu keselamatan di lapangan terbang di negara kita adalah sentiasa dan perlu sentiasa mengikut piawaian antarabangsa yang ditetapkan di bawah Annex 17 Aviation Security International Civil Aviation Organization ICAO. Berdasarkan kepada syur-syur daripada pasukan penyiasat, kelak akan tetap meningkatkan tahap keselamatan di semua lapangan terbang dengan menempatkan peralatan yang lebih canggih di masa-masa yang hadapan. Terima kasih. Yang Amat Bukit Bintang. Terima kasih ya, Datuk Yang di-Pertua Soalan Tambahan. Sejak kejadian kehilangan pesawat MH370, terdapat tangkapan dan kebimbangan dan ketakutan para penumpang baik dalam negara atau di luar negara untuk menaiki pesawat MH dan mereka memilih pesawat penerbang lain. Saya ingin tahu sejauh manakah MAS dan kementerian yang berhormat telah berusaha untuk memulihkan keyakinan orang ramai dan berapakah anggaran kehilangan pelanggan MAS berikutan kejadian ini berbanding sebelumnya dan mengapakah kerajaan teragak-agak mengambil tindakan segera seperti ditakwah oleh kerajaan China sebagai susuran setelah radar kawalan mendapati pesawat MH370 melencong dari laluan asar dan terus berputus hubungan. Tidakkah ini menunjukkan tahap kawalan utara negara dianggap lemah dan membahayakan keselamatan utara jika berlaku serangan mengejut? Saya minta penjelasan dari Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Yang penting ialah untuk kita memahami bahawa apa yang kita hadapi sekarang merupakan satu perkara yang unprecedented dan ingin diketahui oleh dunia, industri penerbangan dan juga pihak keselamatan dan ketenteraan global. Dan yang paling penting daripada menjawab soalan-soalan dan juga perkara-perkara yang mungkin berubah mengikut masa dan musim, yang penting sekarang ialah kita mewujudkan struktur. Struktur untuk memastikan apa jua maklumat dan lead yang kita terima akan disiasat dan tanpa menyembunyikan sekiranya tidak menjejaskan operasi dan tidak menyentuh kepada emosi dan perasaan warga keluarga penumpang. Ianya tidak kita teragak-agak dan telah pun dibuktikan sebelum ini untuk didedahkan kepada khalayak orang ramai.
Sebab itu di Malaysia kita telah mewujudkan 4 jawatan kuasa di peringkat kementerian. Satu di bawah Kementerian Luar dipimpin oleh timbalannya Dato' Hamzah Zainuddin, melihat kepada hal ehwal yang berhubung kait dengan keluarga NOK. Keduanya berhubung kait dengan deployment of assets dengan izin, aset-aset yang digunakan di peringkat awal, data dan maklumat yang kita terima dan aset-aset yang akan digunakan dalam fasa baru ini. Dan ini dipimpin oleh Datuk Rahim Bakri di bawah MINDEF. Ketiganya berhubung kait dengan pakar-pakar. Ini melibatkan pakar daripada seantero dunia, daripada NTSB, US, daripada AAIB, daripada CAC, daripada China, Inmarsat, Boeing, Rolls-Royce, Airbus. Semua ini di bawah MOT, Kementerian Pemangkutan, dan diketuai oleh timbalan menteri kita, Dato' Aziz Kaprawi. Dan akhir sekali, liaison, iaitu di bawah Kementerian Komunikasi dan Multimedia, yang akan mengikat apa jua rangkaian yang kita wujudkan di luar negara kita selain daripada 4 jawatan kuasa tadi. Dan di luar negara kita, 10 negara ASEAN secara terus terang dan juga secara jelas, secara bertulis dengan satu pendirian bersama akan menyokong penuh, terus menyokong penuh carian kita ini. FPDA, Five Nations Defence Arrangement, yang melibatkan UK, Australia, Singapura, Malaysia dan juga New Zealand, juga telah membuat pendirian yang sama. Tetapi yang lebih penting ialah Tripartite Agreement, perjanjian dan persefahaman di antara Australia, China dan Malaysia untuk bersama-sama melihat ke hadapan dalam kesemua 4 aspek tadi. Dan satu delegasi tinggi yang akan diketuai oleh keempat-empat timbalan menteri ini akan ke Canberra esok dan kemudiannya ke Beijing untuk melihat kepada kesemua perkara-perkara yang dibangkitkan tadi, supaya ianya dapat diterangkan kepada orang ramai. Dan apabila diterangkan, ia tidak melupakan sesuatu hak milik dan juga tanggungjawab amanah Malaysia sahaja, tapi sekurang-kurangnya 3 daripada Tripartite Agreement yang kita nak buat, 5 daripada FPDA, 10 daripada ASEAN. This is truly a global effort dan Malaysia yang mengkoordinasikannya. Terima kasih. Yang Mohd Bagan Serai. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Misi pencarian pesawat MH370 telah dijalankan sekaligus telah dikatakan mendedahkan aset-aset pertahanan negara dan mungkin akan mendatangkan ancaman kepada negara kelak. Soalan saya, sejauh manakah kebenaran ini dan apakah strategi yang dirangka oleh kementerian bagi mengatasi masalah ini? Terima kasih. Saya tak nafikan apabila kita mendedahkan data-data daripada primary radar tentera udara kita, ianya sedikit sebanyak akan menjejaskan dari segi maklumat dan kemampuan kita kepada dunia. Dan ini sedang dilihat secara teliti oleh tentera udara kita dan pihak ATM untuk bagaimana kita dapat pastikan pendedahan itu tidak menjejaskan kemampuan dan keselamatan negara. Keduanya, apa yang kita lihat dan maklum balas yang saya terima daripada pakar-pakar dunia dalam konteks civil aviation dan juga keselamatan dan keterahan, apa yang berlaku kepada MH370 telah mendedahkan kelemahan dan kekangan dunia untuk melihat industri penerbangan ini secara holistik. Sebab itu ada usaha sekarang di peringkat ICAO, di peringkat perbincangan serantau dan di peringkat dunia untuk mengetahui sebenarnya misteri MH370 ini, apa sebenarnya kesilapan pihak-pihak yang berkepentingan. Dan ini mesti dikaji secara menyeluruh. Dan baru-baru ini kita semua telah pun melihat sendiri dokumentari oleh Discovery Channel yang telah menyatakan bahawa memang ada kekangan dalam industri penerbangan dunia, bukan saja dalam konteks ketenteraan negara kita tetapi
hubungannya dengan satelit, hubungannya dengan primary secondary radar, hubungan military dengan civil aviation. Itu tak termasuk lagi black box, ping technology bila nak buat carian. Itu semua mesti dikaji semula, dan itulah mungkin hikmah daripada tragedi MH370. Selamat pukul sana. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih sahabat saya Muhammad Menteri. Cuma saya nak dapatkan penjelasan sejak daripada awal isu pesawat MH370 ni, sejauh mana pihak Yang Berhormat mendapatkan data maklumat daripada syarikat Boeing dan ataupun syarikat pengeluar untuk enjin Boeing ini, Rolls-Royce. Sebab pengamatan apa yang saya lihat bahawa kita hanya mendapat maklumat apa yang dibekalkan oleh IMASAT. Maknanya data-data itu mungkin melalui IMASAT ataupun tidak. Tapi saya telah dipahamkan bahawa kita tidak minta ataupun mereka langsung tidak membekalkan. Sedangkan apa yang pernah disebut oleh berbagai-bagai pihak termasuk oleh Tun Mahathir sendiri mengatakan bahawa sepatutnya Boeing harus dipersalahkan dalam hal ini kerana sepatutnya mereka mengetahui tentang apa nama kedudukan kapal mereka. Kalau tidak, bermakna bahawa selepas ini kapal Boeing adalah kapal yang tidak selamat. Jadi sebab itu saya minta penjelasan ni daripada Yang Berhormat. Begitu juga dengan apa yang disebut oleh Yang Berbahagia Tun Dr. Mahathir mengatakan bahawa seseorang sedang menyembunyikan sesuatu. Jadi apa pihak kerajaan melihat kenyataan Tun, seorang yang pernah menjadi Perdana Menteri sepanjang 22 tahun dalam negara kita, yang punya banyak pengalaman, tiba-tiba boleh mengeluarkan kenyataan mengatakan bahawa seseorang sedang menyembunyikan sesuatu. Jadi sebab itu ini menjadikan isu ini makin misteri yang kita nak tahu tentang keadaannya. Akhir sekali, Umar, apa rumusan yang kerajaan buat daripada laporan yang dibuat oleh JACC yang mengatakan bahawa sebenarnya tempat yang kita cari itu tempat yang tak betul, tempat yang tak ada, kapal itu tak ada di tempat itu. Kita dah cari. Jadi apa langkah-langkah seterusnya untuk pastikan bahawa kalau dah dikatakan pencarian itu akan diteruskan sampai ke hujung mana yang kita nak cari? Terima kasih. Pak Sena, dari segi laporan JCC saya dah jawab dah minggu lepas, di mana carian yang dibuat di fasa kedua bersandarkan kepada ping signals yang dapat dikesan oleh Ocean Shield, dan apabila carian itu dibuat tak dapat dikesan black box itu, maka JACC lah yang akan memberi penjelasan, kerana kita hanya boleh membuat carian bersandarkan kepada lead, dan lead yang terbaik yang ada pada ketika itu ialah signals yang kita terima daripada Ocean Shield. Dan kalau sekiranya JACC tuan punya hak milik Ocean Shield tadi dengan alat-alat yang paling sophisticated, merasakan bahawa kita perlu kaji semula kawasan untuk kita buat carian, masih lagi tetap di koridor selatan tetapi lebih terperinci. Inilah sebabnya pakar-pakar akan ke Canberra esok bersama-sama dengan jawatan kuasa kita untuk menentukannya lokasi. Keduanya, dari segi Rolls-Royce, Boeing, saya tak benar mereka tidak bekerjasama. Mungkin mereka belum menyuarakannya secara terbuka. Mungkin sebab-sebab tertentu, pokok sana kena tanya mereka sendiri. Tetapi hubungan kita dengan mereka memang erat, dan kita mendapat makluman dan kerjasama daripada awal lagi. Mungkin maklumat itu tidak disampaikan kepada Yang Amat Berbahagia Tun Mahathir pada ketika ini. Keduanya, dari segi konspirasi teori dan geopolitik considerations, mustahil kalau sekiranya China, Australia yang cukup rapat dengan Amerika Syarikat dan Malaysia ada tripartite agreement, duduk bersama melihat kepada semua data. Konspirasi-konspirasi ada pihak-pihak tertentu yang menyembunyikannya, tak dibangkitkan oleh satu
daripada tiga pihak berkenaan, campur dengan ASEAN, campur dengan FPDA yang saya sebutkan tadi. Inilah mungkin cara untuk kita menjawab kepada konspirasi-konspirasi teori yang telah pun dibangkitkan. Terima kasih.